Baik, kita mulakan suratul Ankabut ayat 10 ya. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Wa minan nas, dan di antara manusia. Man, ada orang yang. Biasa kalau menterjemahkan ayat ada min, ada man. Contohnya wa minan nasi mai. Ada man tu ya. Satu min, satu man. Jadi terjemahkan min tu di antara. Man tu ada orang yang. Macam tu. Ya. Bukan hanya Anas saja, yang tengah ni tak kisahlah isim apa. Kadang domir pun ada. Contohnya wa minhum man. Wa minhum man. Ada domir hum. Tak semesti Anas saja. Wa min ta'ifatin man contohnya. Jadi kalau ada min, ada man. Min tu terjemahkan di antara. Ya, man tu ada orang yang. Jadi perkataan di sini dan di antara manusia ada orang yang. Macam tu. Yaqulu, ia berkata. Amanna, telah beriman kami. Billahi, dengan Allah. Faiza, maka apabila. Uzia, telah disakiti ia. Billah, pada Allah. Ja'ala, telah menjadikan ia. Fitnatan nas, cubaan manusia. Ka'azabillah, seperti azab Allah. Walain, dan demi jika. Ja'a, telah datang ia. Nasrun, oleh pertolongan. Min, daripada. Rabbika, Tuhan engkau. Layaqulunna, nescaya mereka mesti berkata. Inna, sesungguhnya kami. Kunna, adalah kami. Ma'akum, bersama kamu. Awalaisa, dan adakah tidak. Allahu, Allah. Bi'a'lama, lebih mengetahui. Bima, dengan apa yang. Fi suduri, dalam dada-dada. Al-alamin, sekalian alam.
Baik, saya masuk dulu ya. Wa minan nas, dan di antara manusia mayakul, ada orang yang ia berkata, amanna, telah beriman kami billah, dengan Allah. Ya, di antara manusia ada yang berkata, ya amanna, amanna itu maknanya telah beriman kami. Kami dah beriman dengan Allah. Ya. Faiza uziya fillah, maka apabila telah disakiti ia pada Allah. Mana pada Allah ni? Ia pada jalan Allah. Nah, ya, dia beriman pada meniti jalan Allah dalam keadaan iman tu disakiti ya oleh mereka yang tidak beriman. Ya. Sakiti mana diganggulah. Diganggu oleh orang beriman. Oleh apa? Oleh orang yang tidak beriman. Bila dapat gangguan, dia kata apa? Ya. Ja'ala fitnatan nas, telah menjadikan ia cubaan manusia, gangguan-gangguan tadi itu, ka'azabillah, seperti azab Allah. Ya. Gangguan manusia itu seperti azab Allah. Bila seorang yang bukan Islam, dia masuk Islam, ya, pada masa itu banyaklah perkara yang cubaan yang akan ditempuh, baik daripada keluarga, kawan-kawan, saudara-saudara, ya, macam-macamlah cemuhan yang akan dikenakan kepadanya. Ya, tak betul ya kalau dia terdiri daripada keluarga yang ya berharta, maka dia akan ditolak oleh keluarga. Tidak dapat harta sedikit pun daripada warisan keluarga. Jadi itu cobaan-cobaan yang akan dilaluinya. Ya. Kalau tak tahan, dia akan ya menganggap cobaan manusia ini seperti azab Allah. Azab Allah lagi dahsyat daripada ya cobaan manusia. Baik. Walain jaa nasrum min rabbika, dan demi jika telah datang ia oleh pertolongan daripada Tuhan engkau, layakulunna, nescaya mereka mesti berkata, inna kunna ma'akum. Mereka mesti berkata, sesungguhnya kami adalah kami bersama kamu. Ini mengikut asal cerita ni, orang-orang munafik. Ya, bila ada pertolongan Allah, maknanya dapat kemenangan ya dalam peperangan, dapat harta rampasan perang banyak. Pada masa itu orang-orang munafik yang tak pergi perang menginding-inding untuk mendapatkan ya bahagian. Bukankah kami bersama kamu? Bukankah kami beriman? Ya, tak ada sedikit bahagian untuk kami, walaupun kami tak dapat nak serta perang. Contohnya macam tu. Ya. Awalaysa Allahu bi'alama bima fi suduril alamin. Dan adakah tidak Allah lebih mengetahui dengan apa yang dalam dada-dada sekalian alam. Dada-dada sekalian alam ni ya, iaitu hati-hati makhluk ini. Ya, dengan Allah tidak mengetahui ya apa yang ya berada dalam apa yang ada dalam hati-hati makhluk ini. Jadi Allah tahu siapa yang benar-benar beriman, siapa yang munafik, ya. Ya, Allah tahu. Itu ya. Ayat ini memberitahu bahawa ya, jangan kata amanah tidak ada cubaan. Ya, kita setelah beriman dengan mengaku beriman dengan Allah, ya pasti ada cubaan-cubaan. Tak betul kita akan ya murtad balik pun ada. Ya, macam itulah. Ya. Dan kufur, tak percaya ya dengan kekuasaan Allah pun boleh berlaku macam-macam lah macam tu. Ya. Baik ya, sekarang kita semak semula kedudukan ayat di sini. Kita biasa jumpa perkataan yakulu. Yakulu ia berkata. Ya, madinya apa? Kejap. Belum buka. Madinya apa? Yakulu. Kola. Ya. Kola ejaan apa? Qaf, alif, lam. Kola kan? Ya. Kola telah berkata ia. Qaf, alif, lam. Ya. Okey. Ya.
dia termasuk fi'il mu'tal. Fi'il mu'tal ni maknanya termasuk fi'il yang sakit. Kerana fi'il mu'tal ini adalah huruf di dalamnya, dalam fi'il itu ada huruf mu'tal, huruf sakit. Huruf sakit itu alif, waw, ya. Kadang ada huruf alif, kadang ada waw, kadang ya. Sekarang ni pada qala ni kita nak tahu dia mu'tal dia alif, waw atau ya pada qala. Jadi kita akan nampak qaf, alif, lam. Qala kan? Jadi kita nampak alif itu sebagai mu'tal kan? Tapi sebenarnya kita masih salah lagi. Kita masih salah lagi. Kita nak tahu dia mu'talnya alif, waw atau ya bergantung pada bunyi mudhari'nya. Yakulu. Sekarang pada yakulu apa? Waw. Jadi alif yang ada pada qala tu sebenarnya adalah waw asalnya. Jadi kalau kita nak hidupkan waw sebenar, bunyi dia begini, qawala. Qawala. Qaf, waw, lam. Qawala. Fa'ala. Setimbang fa'ala. Kenapa dia jadi qala tak ada qawala? Sebab qa sesuai dengan bunyi alif. Qa. Jadi waw tu ditukar jadi alif, qala. Nak tahu mu'tal tu dia bertukar, dia tengok bunyinya pada yang sahih. Kalau yang sahih bunyi ku sesuai dengan waw. Ku sesuai dengan waw. Kalau bunyi ki sesuai dengan ya. Dia akan bertukar. Sebab qala ni, qawala, qaf tu kan baris atas. Jadi bila baris atas sesuai dengan alif. Sebab itu ditukar waw jadi alif, qala. Sebab itu kalau kita buka kamus contohnya, kita buka kamus, orang buka kamus ni sebenarnya dia pun kena mahir sikit-sikit tentang sorof, baru dia pandai buka kamus Arab. Jadi macam mana kita nak cari perkataan qala contohnya? Qaf, alif. Qaf, alif, kita tidak akan jumpa perkataan qala. Jadi kalau kita nak cari qala, kita cari qawala. Bila qawala baru dalam kamus di bracketkan qala. Dia letak qawala, kita cari qaf, waw dengan lam. Qaf, waw, lam, baru jumpalah perkataan qawala. Kemudian bracketnya qala. Kalau terus ambil qala, tu mana kita tak mahir tentang sorof. Jadi tak jumpalah qala, alif lam tak jumpalah. Macam tu. Sebab itu saya nak bagi tahu, kita nak tahu huruf mu'tal dia bukan pada madi ya, pada bunyi mudhari'nya. Mudhari'nya. Ingat tak selalu kita ada jumpa perkataan iaitu da'a. Telah berdoa ia. Da'a, dal, ain, alif. Da'a. Jadi huruf yang kita tahu di situ ialah apa? Alif. Alif. Ya. Kita jumpa perkataan tu alif, tapi kita tahu tak tu alif ke tidak? Bergantung pada bunyi mudhari'. Da'a, yada'u. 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 Jadi, waw lah bermakna. Yang alif tu, yang da'a tu adalah da'awa. Dal, ain, waw, da'awa. Lalu da'a, kenapa bunyi da'a? Sebab a kan bunyi sesuai atas. Atas tu kan sesuai dengan alif. Jadi bunyinya da'a. Ya. Mudhari'nya yada'u, yadal ain waw, yada'u. Ya.
Satu lagi contoh ya, satu lagi biar jelas sikit ya. Satu lagi saya bagi contoh Roma. Roma, ro, mim, ya, maksuroh. Ya tu bukan ya. Ya, ya. Ya tak ada titik. Ro, mim, ya. Bunyinya Roma. Yang ya tu bukan ya. Tu namanya alif maksuroh. Alif maksuroh. Sebab itu ro, mim, bunyinya Roma. Ada ya, ya. Ya tu bukan ya ya. Sebab itu tak boleh letak titik. Itu namanya alif alif tu alif maksurah namanya. Alif kecil. Alif kecil itu. Ya. Roma. Macam perkataan Musa. Musa kan ada alif maksurah juga. Ejaan Musa. Mim, sin ada ya kan. Tapi bukan ya. Itu namanya alif maksurah namanya. Disebutlah alif bengkok pun boleh juga. Alif bengkok. Ya. Alif bengkok. Jadi kita nak tahu alif maksurah tu alif sebenar atau tak. Kita bergantung pada mudhari'nya. Kalau tahu mudhari'nya lah. Ya, Roma mudhari'nya yarmi. Mim ya. Roma yarmi. Jadi sekarang bila kita bunyikan mudhari' yarmi artinya alif maksurah tu yang sebenarnya apa? Ya. Romaya. Romaya. Boleh? Letak titik? Boleh. Boleh juga. Sebab dia mu'tal akhir tak apa. Ya. Biasanya kalau tak diletak titik tu, artinya ya tu tak perlu dibunyikan. Contohnya ya ro mim ya tu tak payah letak titik. Kita kan bunyikan pada mi saja kan, yar mi. Kan? Jadi ya tu tak perlu dia letak titik. Dan tak perlu letak baris. Baris mati. Masih berfungsi. Ya. Yarmi. 2 harakat lah kiranya. Jadi Roma telah melempar ia. Yarmi ia melempar. Yarmi ia melempar. Jadi Roma artinya apa? Artinya ya alif maksurah itu sebenarnya apa? Ya. Jadi kalau kita buka kamus, contohnya kamus Arab, kita nak cari perkataan Roma, ya, ro mim alif ba ta sa jim sampailah alif ro mim ya. Barulah kita jumpa perkataan Roma. Kalau kita cari terus ro mim alif tak jumpa. Ya, ini untuk huruf mutal lah. Kalau huruf tak mutal senang. Ya, ja'ala. Cari jim ain lam. Ja'ala. Tapi kalau mutal, kita kena tahu mudhari'nya. Kalau tak tahu, kita terpaksa mencari lama lah sikit. Alif ke waw ya. Tapi boleh agak lah. Kalau macam kata tak ada pada alif. Ya, contohlah kita tak tahu dia alif ke waw atau ya. Kita cari 3 saja. Pertama cari alif tak ada. Ro, mim, alif tak ada. Jangan cari ro, mim, bah. Terus meloncat. Terus meloncat pada waw. Ro, mim, waw. Cari. Ada tak? Oh, tak ada juga. Meloncat lagi. Ro, mim, ya. Jangan ikut abjad alif bata tu. Kalau ikut abjad alif bata lama lah sampai ya kan. Kita loncat. Loncat. Itu cara yang paling senang. Maknanya kita tak tahulah dia ni alif ke waw ke ya kan. Cari ro mim alif tak ada. Meloncat ro mim waw. Ro mim waw habis pun tak habis. Tak ada juga. Loncat lagi pada ro mim ya. Barulah jumpa. Macam tu. Dia tak lari pada 3 tu lah. Macam contoh kola tadi. Kola kan contohnya kita tak tahu kop alif kenapa tak ada pada kop alif ni kola tak jumpa. Kan? Okey,
Tak ada, kita ambil pada waw. Qaf waw lam pula. Tengok jumpa. Tak payah ambil pada ya lagi. Sebab dah jumpa pada waw. Faham ya? Macam tu cara. Macam tu cara dia. Ya. Itu kaedah yang paling senang, mana kita tak tahu dia alif ke wa atau ya. Kalau kita tahu senang. Macam tadi Roma, contohnya kita tahu dia ya. Kalau da'a, kita tahu ujungnya adalah waw. Ya da'a ya da'u. Kita tahu bahawa dia adalah waw. Kita tahu. Ini masalah yang kita tidak tahu. Alif ke waw ke ya, macam tu kaedah dia, cari pada alif, pada waw atau pada ya. Yang lain-lain tak payah sentuh. Kalau sentuh panjanglah. Nak buka kitab. Memang panjanglah. Ya. Dia macam kita punya indeks jugalah. A, B, A, B, A, B, A, C, A, D, macam tu lah. Kan? Sampai A, Z, macam tu. Ya. Arab pun dia buat indeks dia macam tu jugalah. Dalam kamus. Ya. Okey, faham sedikit situ ya. Biasalah bas sekarang ni PKP dia tak berjalan sangat bas tu. Lambat Okey, alhamdulillah dah dapat masuk dah. Okey. Sekarang ni ayat 20. Ayat 20 dah sudah. Belum sudah lagi. Ayat 11. Ya, ayat 11 ya. Ayat 11 okey, sebelum ayat 11 ni kita tengok ayat 10 lagi, perkataan yang ada muakkad tu. Muakkad ya. Yaquluna. Jadi macam mana kita nak tahu mereka ke ia? Kalau yaquluna tadi kita terjemah mereka mesti berkata. Jadi itu jamak. Nak kenal dia jamak pada perkataan lunna tu, lam tu, lunna ujung. Lunna. Tapi kalau dia bunyinya atas, lanna, itu mana mufrad, mana ia. Ia mesti berkata. Nak membezakan dia baris doma atau baris atas ya. Kalau doma jamak, ya. Kalau atas mufrad. Yaquluna tu, itu jamak. Ya, nak mengenal dia jamak tu lunna tu. Baris doma. Ya. Dia atas. Lanna. Ya, lanna. Lanna. Ya. Okey, baru kita masuk ayat yang ke-11. Ada juga di situ perkataan muakkad ya, fi'il mudhari muakkad. Baik, kita sambung. Walaya lamanna, dan ya, sungguh ia mesti ya buktikan. Dan sungguh ia mesti buktikan. Allahu, oleh Allah. Alladzina, akan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Walaya lamanna, dan sungguh ia mesti buktikan. Al-munafikin, akan orang-orang yang munafik. Baik, semak semula. Walaya lamannallahu,
Dan sungguh ia mesti buktikan oleh Allah. Allazina amanu akan orang-orang yang telah beriman mereka. Walayak lamannal munafiqin. Dan sungguh ia mesti buktikan akan orang-orang yang munafik. Kenapa kita tak terjemah dengan makna mengetahui? Kenapa? Sebabnya kita kena ingat tentang sifat-sifat Allah Ta'ala ni. Allah Ta'ala kan maha mengetahui. Kalau kita katakan, sungguh ia mesti mengetahui oleh Allah. Nanti orang soal, oh sebelum tu Allah tak tahu ke? Sebelum tu Allah tak tahu ke? Kan Allah maha mengetahui. Jadi, ya, untuk tidak mengelirukan bahasa, Allah sebenarnya maha mengetahui, tapi dia hanya nak buktikan. Nak buktikan siapa yang benar-benar beriman, siapa yang benar-benar munafik. Kan cantik tu. Mana Allah nak buktikan, bukan Allah tak tahu, bukan Allah tak mengetahui, Allah maha mengetahui. Nanti kalau kita terjemahkan dengan makna sungguh ia mesti mengetahui oleh Allah. Ya, jadi ya, nanti orang tanya, kalau macam tu Allah tak tahu ke sebelum tu? Kan pelik kan bahasa tu, macam tu ya. Jadi bukan Allah tak tahu, tapi sebenarnya Allah maha tahu. Dan dia hanya nak membuktikan yang benar-benar beriman dan yang benar-benar munafik. Macam tu ya. Okey, dalam ayat ini ya, perkataan ya'lamanna ni ya jadi fi'il mudhari' muakkad. Ya disebabkan oleh nun sabdu akhir tu. Kalau tak ada nun sabdu akhir, kita buang. Bunyinya macam biasa, ya'lamu. Mim depanmu, ya'lamu. Maknanya ia mengetahui. Madinya alimah. Ya, madinya alimah, mudhari'nya ya'lamu. Alimah ya'lamu. Ia mengetahui. Ya. Jadi nak jadikan dia muakkad, ya, fi'il mudhari' ni semua boleh jadikan muakkad dengan menambah nun sabdu. Contohnya misal kata perkataan yazhabu, ia pergi. Ia pergi yazhabu. Nak jadikan ia mesti pergi, tambah nun lah sabdu akhir. Yazhabanna. Yazhabanna. Ya. Jadi apa perbezaan jamak dengan mufrad? Perbezaan jamak dengan mufrad bergantung pada perkataan mim tu. Baris mim tu. Kalau barisnya atas, ya lama macam tu, itu maknanya mufrad. Ia mesti mengetahui. Kalau ma tu baris dhammah, ya lamunna, kita jemah ya lamunna, dia jadi jamak. Mereka mesti mengetahui. Ingat tak ayat 10 tadi, ayat 10 tadi. Yakulunna tadi kan. Macam tiap-tiap mudhari' dimulakan dengan baris dhammah. Contohnya yazhabu tadi. Yazhabu kan dhammah. Kalau nak jadikan muakkad, jangan bunna. Kalau bunna jadi jamak. Bunyikan atas, banna. Yazhabanna. Kalau kita bunyikan yazhabunna depan, itu maknanya jamak. Mereka mesti pergi. Sedangkan kita nak jadikan dia mufrad dulu. Jadi barikan atas, yazhabanna. Ya. Sama dengan ni, ya'lamanna. Ya. Kalau jamak apa? Ya'lamunna. Ya. Baris atas.
Ha, boleh? Sebab ya'lamu ni, mu ni sebenarnya asalnya depannya ada waw. Jadi dibuang waw tu untuk direngkaskan jadi munna. Asalnya ada waw, sebab itu bunyi mu. Kalau tak ada jamak, sebab itu dia tak bunyi waw. Bunyi atas. Mana. Ya'lamanna. Macam tu. Boleh macam tu, ya. Kenapa dia mufrad? Sebabnya di sini ya lama di sini, ya di situ ialah Allah. Kalau dia jamak macam atas, itu makna mereka untuk orang-orang. Mereka mesti berkata untuk ramai. Kalau dia mufrad, kalau seorang, ya dia akan gunakan bahasa ya lama. Kalau ramai ya lamu, ya lamunna, ya. Okey, kita sambung lagi ayat yang ke-12 ya. Waqala, dan telah berkata ia. Allazina, orang-orang yang allazina, oleh orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka. Lillazina, kepada orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Ittabi'u, ikutlah olehmu. Sabilana, akan jalan kami. Wal nahmil, dan biarlah kami pikul khotoyakum, akan kesalahan kamu. Wa mahum, dan tiada mereka bihamilina, orang-orang yang memikul min khotoyahum, daripada kesalahan-kesalahan mereka, min syai'in, daripada sesuatu. Innahum, bahawasanya mereka, lakazibun, sungguh orang-orang yang berdusta. Semak semula ya. Wa qala allazina kafaru, dan telah berkata ia oleh orang-orang yang telah kafir mereka, lillazina amanu, kepada orang-orang yang telah beriman mereka, ittabi'u sabilana, ikutlah olehmu akan jalan kami. Orang kafir dia ngajak orang beriman supaya ikut jalan mereka, iaitu agama mereka. Kau ikutlah agama kami. Ya, itu maknanya. Orang kafir berkata atau mengajak, ya, orang beriman supaya ikut jalan dia. Ya.
jalan mereka. Ya. Ya, jalan mereka tu maknanya ikut agama mereka lah. Ya. Apa dia punya kata-kata lagi? Wal nahmil khotoyakum. Dan biarlah kami pikul akan kesalahan-kesalahan kamu. Mana kesalahan tu mana dosa-dosa. Kami pikul dosa-dosa kamu. Dia sanggup tanggung dosa. Dia akan tanggung dosa-dosa kamu. Ya. Macam contoh orang-orang kita yang bersalah, berdosa. Ya. Jadi cara dia nak orang-orang yang bukan Islam ini memujuk supaya masuk agama mereka, nanti ya agama mereka akan mengampunkan, Tuhan mereka akan mengampunkan dosa-dosanya. Ya. Itu salah satu cara mereka memujuknya. Ya. Dan di sini dikatakan dia sendiri sanggup pikul dosa-dosa. Kata Allah, wa ma hum bihamilina min khotoyahum min syai'in. Dan tiada mereka orang-orang yang memikul daripada kesalahan-kesalahan mereka daripada sesuatu. Maksudnya apa? Allah menafikan. Sebenarnya mereka sendiri tak dapat memikul dosa-dosa mereka sedikit pun. Innahum lakazibun. Bahawasanya mereka sungguh orang-orang yang berdusta. Mereka ni sebenarnya berdusta. Ya, kononnya dia dapat pikul dosa-dosa mereka, tanggung dosa-dosa mereka, kesalahan-kesalahan mereka. Tak ada. Ya. Mereka sebenarnya berdusta. Itulah kata Allah Ta'ala. Ya. Sebab itu kadang orang-orang kita pun macam tu juga. Ada setengahnya yang membawa kepada kejahatan dan jalan kesesatan. Tak apa, nanti aku tanggung dosa kamu. Ya, kau ikut je lah aku. Aku tanggung dosa kamu. Ada yang macam tu. Ya. Ya. Nanti aku tanggunglah dosa kamu. Jangan gaduh. Bukan main. Macam seolah-olah bertulis boleh ditanggung. Ya. Ya. Macam ibarat cakap tu, engkau tak kuat ke bawa barang ni? Tak apa, aku angkatkan. Kalau mudah sabarlah kalau barang kan. Ini dosa yang tak nampak ni. Ya. Dia nak pikul, nak tanggung. Kan bohong. Ya. Baik ya, di sini ada perkataan-perkataan yang perlu diambil, diketahui. Iaitu perkataan tadi, iaitu wal nahmil ya. Wal nahmil. Kenapa dia mati? Ya, sebabnya ada lam amar tu. Lam amar. Tadi kita terjemahkan lam amar ni, biasa lam amar kita terjemahkan hendaklah. Tapi di sini tak sesuai kalau dan hendaklah kami pikul, tak sesuai. Jadi kita kena sesuaikan dengan perkataan dan biarlah. Dan biarlah kami pikul. Baru dia kena gaya bahasanya, ya. Tapi lam ni tetap namanya lam amar ya. Lam amar. Nak kenal lam amar tu tanda sukun pada lam tu. Ya. Dia tanda sukun. Sebab itu nahmil tu dia mati. Disebabkan oleh lam amar ni. Asalnya nahmilu. Asal fi'il mudhari kan dhammah. Nahmilu ya. Jadi bila datang lam amar, maka fi'il mudhari ini jadi jazam. Nahmil. Tapi di sini lam amar biasa itulah kita terjemahkan hendaklah. Tapi nak menyesuaikan ayat di sini tu kita terjemahkan biarlah. Ya. Biarlah ya. Kemudian perkataan yang di depannya wama dengan makna tidak. Ya, disebabkan oleh apa? Makna tidak yang kita nampak sini. Kenapa wama hum bihamilina min khotoyahum tu ma di situ makna tidak. Biasa makna tidak ada illa. Di sini nampak tak ada apa di makna tidak? Ma tu makna tidak tu. Ya selalu kan depannya ada illa. Selepasnya ada illa. Ni illa tak ada. Ya. Ni makna tidak. Oh, tak ada kena mengena.
Tak ada kena mengena. Ya. Sebab ada B depan B. Bukan ada B. Sebab itu bihamilina tu. Jadi sebab itu B ziyadah. B ziyadah. Sebab itu B tadi tak terjemah, tak payah terjemah. Sebab ada B itulah dia jadi makna tidak. Ya, wa ma hum bi. Ya, ayat-ayat lain kadang berbunyi begini, wa ma hum bi mu'minin. Wa ma hum bi mu'minin. Jadi bi tu sebenarnya tak perlu terjemah ya. Bi tu menjadikan ma makna tidak. Dikatakanlah sebagai ma ziyadah. Penambahan saja. Kalau diterjemah pun, kalau kita terjemah, makna dia tak cantik. Dan tiada mereka dengan orang-orang yang memikul. Dengan orang-orang yang memikul. Kan tak kena. Dan tiada mereka orang-orang yang memikul. Kan? Bila tak diterjemahkan bi, kan cantik bahasa dia. Itu namanya bi ziyadah. Ya. Selalu kan ma makna tidak ada illa. Wa ma hum illa contohlah. Ya. Ini tak ada illa. Okey. Ya. Khotoya ni adalah jamak ya. Daripada perkataan khotok. Selalu kita jumpa khotok tu salah. Khotok. Ya. Sahih khotok. Kadang perkataan Arabnya. Sahih khotok. Sahih tu betul. Khotok salah. Betul ke salah? Macam tu. Ya. Khotok alif hamzah. Khotok. Khotok. Ya. Baik. Perkataan lakazibun tu. Lam tu makna apa tadi? Sungguh. Kenapa? Sebab ada inna di awal. Ada inna. Jadi lam tu makna sungguh. Lam ya. Inna tu taukid. Lam takkid. Inna tu taukid. Lam tu namanya takkid. Takkid ni mana menguatkan lah. Menguatkan lagi kata-kata inna tu. Inna memang dah kuat dah. Namanya taukid memang dah kuat lah. Sebahawasanya mereka nak kuat lagi sungguh. Itu jadi taukid apa? Jadi takkid. Ya. Takkid. Pasti. Pasti tu terkadang dalam terjemahan disebut pasti. Tapi kita kaedah harfiah, kita nak meletakkan perubahan makna inna. Kalau tak, nanti inna kita terjemahkan makna ya sesungguhnya. Lam tu makna pasti, jadi tak kena. Jadi sekarang ni inna akan bertukar jadi makna bahawasanya. Lam tu makna sungguh. Tapi kalau tak ada lam, inna makna asal iaitu sesungguhnya. Macam tu. Ya. Kazibun ini dikatakan jamak ya. Jamak muzakkar salim. Kazibun daripada perkataan kazaba. Ya. Kazaba madinya. Mudhari'nya yakzibu. Kazaba yakzibu. Ya. Kalau yakzibu, amarnya apa? Dah mudhari' dah tahu yakzibu. Kalau amar apa? Yakzibu. Ikzib. Dah sebab bunyi zibu tu zib. Jadi awalnya ikzib. Ya. Ikzib.
Nahinya la takzib. Ikzib la takzib. Ya. Okey, tengok pada ayat 13 ya. Walayah milunna. Ya, dan sungguh mereka mesti memikul. Mereka ke ia ni? Mereka ke ia? Mana tahu? Lam tu depan lunna. Lam tu baru depan lunna tu ya. Dan sungguh mereka mesti memikul asqalahum akan bebanan-bebanan mereka. Wa asqalan, dan bebanan-bebanan ma'a bersama asqalihim, bebanan-bebanan mereka. Wala yus'alunna, dan sungguh mereka mesti ditanya. Dan sungguh mereka mesti ditanya. Yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Amma, dari apa yang kanu adalah mereka, yaftarun, mereka ada-adakan. Semak semula. Walayah milunna asqalahum asqalam ma'a asqalihim. Dan sungguh mereka mesti memikul akan bebanan-bebanan mereka dan bebanan-bebanan bersama bebanan-bebanan mereka. Maksudnya, ya, kalau kita menyesatkan orang, kita adalah menanggung dosa. Orang yang kita sesatkan juga, ya, kita menanggung dosa lagi orang yang kita sesatkan. Dia yang sesat tu memang dah tentu menanggung dosa sendiri. Kita menanggung dosa lagi kerana kita menyesatkan mereka. Jadi kesesatan kita bersama kesesatan mereka kita tanggung. Ya. Jadi berat tak berat, ya. Keadaan ni ya, bukan hanya dikatakan menyesatkan ni mana kita mengajar mereka jalan sesat. Tapi kalau kita mengarang-mengarang buku-buku yang menyesatkan daripada kita, orang mengamalkan buku kita, ya, maka kita akan menanggung bebanan-bebanan dosa. Sebanyak mana orang yang mengamalkan buku itu, sebanyak itulah kita akan menanggung bebanan dosa. Ya. Jadi banyak yang akan terpikul oleh kita. Ini beratnya, ya. Kesalahan-kesalahan. Wala yus'alunna yaumal qiyamah, dan sungguh mereka mesti ditanya yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Ya, mana mereka akan ditanya besok. Ya, pada hari kiamat, ya. Amma kanu yaftarun, dari apa yang adalah mereka ada-adakan. Apa yang mereka telah ada-adakan, mereka dustakan terhadap Allah. Ya, Al-Masih itu contohnya, Al-Masih itu adalah anak Tuhan. Al-Masih itu sebenarnya adalah Allah contohnya. Dan dikatakan ya, Allah tu punya sekutu-sekutu. Jadi segala berhala-berhala ini adalah sekutu-sekutu Tuhan. Kalau minta kat dia, kita ya, permintaan kita cepat sampai kepada Tuhan besar. Jadi semua ini apa yang mereka ada-adakan besok, yang sekarang ni, man besok akan ditanya di akhirat besok pada hari kiamat. Ya.
Okey ya, kita tengok kedudukan banyak kita belajar mengenai muakkad ni sampai ayat-ayat pun banyak muakkad. Contohnya yahmilunna. Yahmilunna ni kalau mufrad apa? Kalau ini mereka mesti memikul. Mereka mesti memikul. Kalau mufrad yahmilanna. Yahmilanna. Kalau biasa tanpa muakkad itu madi, mudhari. Yahmilu. Kalau biasa yahmilu. Ya. Hamala yahmilu. Ya. Yahmilu. Jadi yahmilu tu mufrad ya. Kalau kita jadikan muakkad ni dia milunna. Ya. Kemudian kita jumpa lagi. Muakkad juga. Yus'alunna. Ini majhul ya, muakkad majhul. Mereka mesti ditanya. Ya. Kalau mufradnya yas'alunna, yas bukan yus. Yas'alunna. Itu maknanya mereka mesti ditanya. Sekarang ni mana mereka mesti tanya. Ya. Di sini yus'aluna, mereka mesti ditanya. Kalau mufrad macam mana mufrad? Yus'alanna. Kalau biasa? Mudhari biasa? Yus'alu. Tu makna ia ditanya. Biasa je lah. Ia ditanya. Ya. Okey, yang akhir tu yaftarun tu, yaftarun. Ya, maknanya mereka ada-adakan. Cuba jadikan muakkad, mereka mesti ada-adakan. Tak payahlah. Tak payah gunalah. Yaftarunna. Ada sabdu. Wa tu terus buang. Yaftarunna. Ya. Kalau mufrad? Ya mufrad. Ya mufrad. Yaftaronna. Yaftaronna. Kalau biasa? Yaftaru. Yaftaru. Kalau jamak yaftaruna. Ya. Yaftaru. Yaftaruna. Ya, kalau mufrad kalau biasa yaftaru saja. Ya. Okey, sampai sini dulu ya kita punya kuliah.